Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Untuk video ni saya tunjuk untuk perangkap untuk perangkap wak-wak. Ini burung wak-wak awet original. Okey, ni bulu original. Okey. Okey, perangkap wak-wak awet. Dan ada satu lagi jenis yang plastik punya. Yang plastik punya pun ada. Lepas tu yang ni untuk burung ayaman. Okey, ni yang plastik punya. Lepas tu yang awet punya pun ada. Customer boleh WhatsApp lah untuk tengok gambar apa semua. WhatsApp ke rumah saya. Okey, nanti saya tinggalkan nombor WhatsApp saya di link. Ataupun saya tinggalkan nombor terus lah atas WhatsApp lah. Atas YouTube saya. Lepas tu kepada yang berminat boleh PM. Nah, boleh WhatsApp ke saya. Ni original lah. Okey, ni confirm original. Okey, kepada yang berminat lah boleh WhatsApp. Dia ada siap set semua untuk perangkap, airing apa semua ada. Okey, tapi saya tak tunjukkan dekat video ni. Nanti saya tunjukkan lain kali video yang selepas inilah saya akan tunjukkan. Okey, barang banyak. Okey. Barang ada banyak siap bos. Okey, kepada yang berminat boleh WhatsApp untuk tanya harga apa semualah. Sebab kadang harga tak tentu. Harga tak tentu. Okey, customer boleh WhatsApp untuk saya. Kadang murah, kadang harga naik sebabkan barang putus. Harga terpaksa naiklah. Okey, kepada yang berminat boleh PM dulu. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.